Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim Terima kasih Saudara saya Datuk Sri Zahid Timbalan Perdana Menteri Presiden UMNO Dan Pengusuh Barisan Nasional Saudara Mak Sabu Stephen Wakil DAP dan rakan-rakan saya muliakan Terima kasih. Sambutan begini dan satu hari ini dari Mada tadi sampai sekarang ini luar biasa. Saya fikir rakyat Kedah sudah pun mengambil keputusan. Insya-Allah kalah bagi. Hmm, cerdik pun. Sudah. Kita adakan pilihan raya negeri di enam negeri. Dan apa hujah untuk mempertikai kerajaan perpaduan? Sebahagiannya dijawab oleh suri, Saudara Datuk Seri Zahid. Kerana kerajaan perpaduan ini 7-8 bulan tak buat apa-apa. Kerja kita dia kata pergi ceramah saja. Kedua, dia kata tidak ada integriti. Kerana Anwar ambil Datuk Sri Zahid sebagai timbalan Perdana Menteri kelas dan mahkamah. Ketiga, dia hanya gunakan kuasa dia, kerajaan negeri khususnya Kedah, menyerang dan serang dan serang. Saya nak jawab yang pertama. Tak jawab serangan dia. Kita dalam kerajaan ini, kita bersama dalam perpaduan. Bukan saja soal titah raja. Titah dan Pertuan Agung. Walaupun ada seorang tak baca dan tak tahu. Tetapi meneruskan satu agenda. Saya bukan datang nak puji Datuk Sri Tetapi Tapi saya nak beritahu. Keputusan dia. Ketegasan dia. Dalam perpaduan dan dalam jemaah menteri. Saksi-saksi ada. Tidak berganjak dari prinsip perjuangan membela nasib Melayu dan rakyat Malaysia. Mana kalau saya nak pilih, saya ambil keputusan itu. Buat apa berdega-dega cakap soal Melayu, cakap soal Islam. Tak ada perubahan. Tapi dalam masa tujuh, lapan bulan, banyak masalah kita cuba selesaikan. Untuk petani, untuk nelayan, untuk pekebun kecil getah untuk pesawah padi tadi. Tiap langkah diambil. Dia bukan kerja saya seorang. Sebagian besar menteri wilayah dan desa. Desa dan wilayah. Wilayah dan desa. Ya. Dan pertanian. Dan pengangkutan entiri lo. Sudah saya pengusikan mesyuarat Jemaah Menteri belum pernah satu kes di mana kita bertelagah kerana ada agenda nak tolong Melayu atau nak tingkatkan martabat Islam. Yang dibicara di luar ini jauh berbeza. Sama ada katanya Amno ini tidak memikirkan hal lain selain berkepentingan mereka atau di akan menyanggah membantah tiap program dan keputusan. Untuk mengangkat matabat Melayu dan Islam. Itu bicara di luar. Kita di dalam tahu bahawa ada rencana yang dipikir, dilaksanakan bersama. Tetapi bedanya apa dengan mereka? Prinsip pelembagaan yang disepakati tidak mungkin dikorbankan. Ini dok cerita di luar. Bahawa pemimpin-pemimpin kerajaan perpaduan ni akan khianati amanah bangsa. Saya tanya di parlimen, di depan marang, di depan pagoh dan pimpinan dia yang lain, bagi satu contoh di mana khianati, kita khianat Islam. Bagi satu contoh di mana kita abaikan nasib orang Melayu. Tidak ada yang ada propaganda jahat dan fitnah di luar. Sudah. Saya minta rakyat Kedah bangkit, tolak fitnah, tolak kianat dan bangkit bela nasib rakyat. 8 bulan, satu kes, sakau kontrak ke, ambil komisen di antara menteri, satu kes pun tidak ada. Kita pantau daripada polis, kita pantau daripada SPRM. Tidak satu kes. Sudah. Bagi tahu masa kerajaan perpaduan, sebelum kerajaan perpaduan, Perikatan Nasional, ada tak kes mereka sakau? Ada rak minyak masak hilang? Ada tak jalan Nabi bawa bumi putera bagi dekat Cina? Shish! Ya. Kalau ada pasal apa, hampa nak bincang, fikir susah sangat nak kalih ni. Ya. Bagaimana? Dulu propaganda dia bersih. Dan kita pula tak jawab banyak. Rupa-rupanya tertanam di sebagian anak-anak muda kita. Memang betul bersih. Sudah saya Menteri Keuangan. Tengok fail-fail ini. Saya dulu ketua pembangkang. Memang serang kuat. Tapi tak terjangkau apa yang mereka lakukan dengan perjudian haram. Orang kata biasa. Masa UMNO takat 8. Masa Perikatan Nasional naik 22. Dengan pas bersatu di situ. Pas kata dia tak buat. Tak buat apa kita bangkitkan. Betulkan. Tak betul sampai habis. Masa kita, saya, ada Siti Zahid Di atas langkah pertama Turun balik, sama Macam Barisan Nasional dulu, 8 <tuk> Tapi bukan cakap itu Naik 8, 22, ingat percuma ke? Dia tak sogok ke? Ini yang banyak duit di bahasa tempat ni Dari mana-mana, duit judi Saya ulang, dulu saya sebut urat duit judi, malam ni saya nak sebut Duit judi yang bantu mereka banyak nak cabar-cabar nak saman, sila saman saya kalau berani. Ini masalah. Ya, pas kata dia tak tahu. Hang tak tahu kalau hang duduk di kampung tak apa. Hang duduk di lahang yue atau cerok kudung. Cerok tokun yang sebut. Tak apa. Ni Aziz, Ni duduk di dalam jemaah menteri. Dia tak tahu, kita bagi tahu, tanyalah. Sepanjang masa dalam jemaah menteri. Sepanjang masa duk jerit Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dibiarkan begitu rupa. Sudah. Cuba fikir hal ini. Bukan perkara kecil. Dan ini yang menyebabkan kita duk mengalah. Sebab tu saya kata, dalam kempen ini. Pakatan Harapan Barisan Nasional. Khususnya AMNO, Kita tidak ambil sikap defensif. Kita lawan dan serang mereka habis-habisan. Projek seperti mana saya sebut Janawi Bawah. Bila bercakap, heboh. Tengok bawah Perikatan Nasional. Kita ada projek bantu Bimbi Putrah. projek bantu Bumi Putera. Teruk-teruk dulu Zaid. Aku tak pernah dengar projek Bumi Putera Hang sakau bagi kat Cina. Puak bersatu ni nama projek Bumi Putera pun dia sakau bagi kat Cina. Kena balik di sini hidup Melayu. Dan sambut pula Allahu Akbar yang paling baik ni pun. Sebab tu saya kata kena jawab. Nasib baik ni kan politik ustakat dia tu Perdana Menteri tak boleh nak saya kontrol. Kontrol apa? Depa tak kontrol nak suruh aku kontrol. Ini ini. Kenapa faham? Kita ceritalah bawa Elon Musk masuk. Ini bapa puluh orang dah di merata Asia ni pujuk Elon Musk. Dia pilih Malaysia sebab Malaysia ini aman, terima kasih polis, tentera. Jaga negeri ini aman. Sebab apa? Sebab politik ini stabil. Terima kasih Zaid, hang hero sebenarnya. Mana Jack dan Zaid lebih tu Mata dah lagi terang weh. Ya, tak betul, betul. Dan dia diserang. Saya tengok sekarang dalam kempen-kempen um, um, amno um, um, melawan UMNO, menentang UMNO. Terutama bersatu dan pas. Dia tak serang UMNO sangat. Dia serang Zahid. Supaya dia nak minta orang UMNO itu pindah sikit sebagian kepada dia. Ini saya nak beritahu. Terutama orang UMNO. Damah Presiden. Lah. Laku mantan timbalan Presiden nak cakap. Di Bangi, Saya cerita. Pengalaman bagaimana Tun Mahathir dan Muhyiddin Pakat untuk haramkan UMNO Azizah maklum pada saya Hari itu juga saya sampai ke rumah Muhyiddin Memang tegang hubungan Sudah tahu saya lawan UMNO Masa itu lagi nak marah kan? Tetapi saya tak setuju haramkan UMNO UMNO ada sejarah dia sendiri. Sejarah perjuangan kebangsaan. Ini parti ibu bapa saya. Saya beda pendapat. Ya. Tetapi haramkan itu bukan penyelesaian. Kita tak boleh padam sejarah. Alasan apa? Nak haramkan. Kalau dalam cara, cara politik, lawan. Dia kata tak boleh. Dah keputusan dibuat. Dua minggu dia kata, paksa haramkan. Saya jawab kami tidak setuju. Masa itu 40 48 51 ahli parlimen daripada Pekandilan dan kesemuanya 82 ke 80 dua daripada PH. Saya kata saya akan cakap dengan Mat Sabu dan masa itu Lim Guan Eng kami tidak boleh bersama. Tegang. Dia kata, boleh bincang dengan Mahathir. Dia kata, pasal-pasal nak bincang, kita ada buat keputusan. Bila jumpa Mahathir dua hari itu, keesokannya, esok dia tanya, you masih baik dan ada hubungan dengan Datuk Seri Najib, dengan Datuk Seri Zahid? Apa kena mengenal? Jadi saya tak mau layan yang itu. Kalau ada hubungan peribadi pun masalah dia. Saya bukan musuh peribadi. Jadi sebab itu terhenti program itu. Apa dia? Rencana mengharamkan AMNO. Saya nak bagi tahu ni orang AMNO dia duk goyang sekarang ni. Sanggupkah kamu bagi dukungan kepada parti sebaik dia berkuasa dia akan haramkan parti kamu, parti keramat kamu. Apa jenis manusia yang boleh kianat amanah. Ya. Dia marah Datuk Seri Za'id sebab apa? Pada Datuk Seri Za'id ambil pendirian yang agak tegas. Betul. Saya terima kasih. Dan ketegasan dia kena dia tahu sejarah ini. Pilihan masa itu apa? PAS bersatu minta bersama dengan UMNO. Masa dia lemah dia minta pertolongan UMNO. Apa kata? Andai kata dia kuat. Amno memang dia nak haramkan kena bersatu daripada awal ditubuhkan untuk mengganti Amno. Sekarang ini tidak ada kekuatan sama sekali. Kekuatannya itu bersandar kepada PAS. Tanpa dukungan PAS, bersatu dah hapus, lenjap sama sekali. Dan kita jadikan pilihan raya di Kedah dan negeri lain ini. Pertama, gunakan segala kekuatan yang ada pada AMNO, MCA, MIC dan PH Pakatan Harapan. Ini masa kita ajar mereka yang nak haramkan parti kita. <tuk> Kalau ada muka-muka ahli AMNO yang masih goyang-goyang lesing. <tuk> ya. Saya bukan ahli AMNO. Tapi saya tak boleh faham apa politik sampai macam ini ini? Ya beza pendapat dengan Datuk Sri Zahid tak apalah. Nak kritik dia boleh kritik. Tapi salah dia apa? Sebab dia bersama dengan kerajaan perpaduan. Salah dia apa? Karena kononnya dia gadai prinsip dia kepada DAP. Dan DAP itu menentang Islam, menentang syariah dan lain-lain. Yang gelakkan ni apa? Ya, cuba lihat. Beza dia kita dah buktikan. Saya kata sampai 8 bulan. Belum pernah kita ni selesaikan hutang 83 bilion. Saya terpaksa bentang di kabinet ni bulan Jun. Betul diluluskan dulu. Ya, diluluskan. Tapi fulus mafi. Tak lulus dengan wang. Jadi lulus kabinet bulan Jun. 27 Jun saya sign Kali pertama Saya sign 990 juta ringgit Wang Kepada peneroka untuk lupuskan Tapi dia kata Saya bohong ya. Tak apa Kerja dia Takkan nak kata saya betul eh? Tapi ini politik dia 83 Siapa ada orang Felda Majoriti Melayu ada kita dengar look bangkitkan soalan bantah? Tidak. Soalan dia hanya minta supaya ada ketelusan, ada alasan, ada rasional. Kita jawab ada dalam kertas dan kita teruskan. Kita tambah peruntukan untuk jakim dan kegiatan Islam. DAP tidak bantah. Yang DAP minta jangan kita guna kuasa untuk tekan orang bukan Islam. Untuk nafikan kebebasan hak mereka. Itu saya yang diminta. Bagi saya tak ada salah. Tadi Surah Zaid sebut tentang adab berbeda pendapat. Kita gunakan wang kerajaan, jakim. Terbitkan buku terjemahan Syekh Taha Jabir Al-Alwani. Adabul ikhtilafil Islam. Adab berbeda pendapat dalam Islam. Disebar dan saya bagi tiap naskah kepada semua ahli jemaah menteri yang Muslim dan yang bukan Islam. Tak ada boleh bantah don't give islamic book to us tak ada pula Jadi di antara kenyataan dan propaganda kita kena bezakan. Yang dilakukan ini saya tengok pas satu kempen di fitnah saja. Sebahagian yang Mak Sabu sebut, sebahagian yang saya dengar terus di Zahid. Apa dia? Habis. Macam biasa kita dengar. Dan ada yang percaya. Kianat. Sebab tu dia boleh boleh sebut sokong masuk syurga. Tak sokong jadi musuh Allah. Dan ada dua jawab Allahu Akbar. Sudah. Yang jadi masalah ini bukan saja penceramah. Yang dengar ada yang pakai lebay. Ada yang pakai serban. Ada yang pakai jubah. Apa yang jadi pada Islam kita ni? Sampai jahil terbaru ni. Sampai fitnah pun Allahu Akbar. Maki orang pun Allahu Akbar. Mencarut pun boleh. Dan saudara kata ini parti Islam. Dan kata semua parti mengatasi walaupun kita tahu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Semua kita hafal ketinggian dan kemurnian Islam. Sebab itu saya kata, pilihan raya ini mesti menjadi cutanda untuk kita buat keputusan selamatkan negara kita. Kalau orang tanya saya Anwar, yang kawan-kawan kerja perpaduan ini, apa dia? Saya nak selamatkan negara kita. Dari segi politik ni perpecahan kaum agama yang sengit. Kawan-kawan kita cerita, belajar dari pengalaman lain. Mula saya tercutus masalah itu menjelas 13 Mei. Berapa bulan, berapa tahun boleh pulih balik keyakinan orang dua. Tengok Lebanon, tengok Iraq, tengok Syria, tengok Afghanistan. Pergaduhan sesama ini sendiri. Dia tidak ada batas. Sudah selamatkan negara ini. Kalau tanya PH atau BN, mengapa nak jaga perpaduan? Jawabnya, kami nak selamatkan negara ini dari malapetaka. Belajar dari pengalaman lain. Sebab itu di UUM like dialog, ada pelajar Tengganu dia kata, ah, tak mahu masalah kaum agama. Macam dia anggap remeh dan politik. Saya beritahu anak anda, kena ingat. Jangan nak buat andaian. Everything is fine. Sebaik sahaja timbul masalah yang tak dapat dirongkai. Kebencian antara kaum menebal. Bencian antara agama menebal. Ia akan bawa malapetaka. Yang susah itu rakyat bawah. Yang atas itu boleh selesai. Orang besar, besar orang kaya-kaya, dia selamat. Tetapi rakyat akan derita. Sebab itu bila bercakap soalan selamat Melayu, proklamasi Melayu, saya hebat tun-tun yang kaya berbilion-bilion ringgit ni, tak payah nak jawab banyak-banyak. Betul nak tolong Melayu? Terima kasih. Bagus. Saya pun nak tolong Melayu. Betul itu nak selamatkan Melayu. Ya. Baik, Tun. Berapa kekayaan Tun berapa bilion? Campur anak-anak sekali, 4 bilion bagi 2 bilion balik kepada rakyat. Ah. Ha. Kekayaan Tun daim berapa bilion? 6 bilion. Okey, bagi 4 balik kepada rakyat. Kita tutup buku ni anda sakau berbilion-bilion nak ajak kita nak buat apa? Sudah. Ada kawan-kawan kita oh, jangan lawan depa ni besar-besar. Kaya-kaya, tun-tun, bilion-bilion ringgit. Ada. Dia boleh kontrol media, dia boleh beli pengundi. Saya peduli apa? Apa reti jadi Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri, menteri. Kemudian jadi pecacai dan takut nak bicara bela nasib rakyat. Di sana kena bangkit. Orang keadilan ke, orang DAP ke, orang UMNO ke. Bangkit sekarang dan pertahankan hak rakyat. Ini masa kita tunjuk kuasa itu untuk membela nasib rakyat. Bukan kuasa itu untuk mendera dan menindas rakyat dan menipu rakyat. Orang kata marah. Tak ada cerita lain ke? Tata kelola dan rasuah. Ramai mantan-mantan menteri yang bersama di depan tinggal MNO ni. Saya nak bagi ingatan ni Ramai. Wah, bercakap berdegar-degar. Zahid ni penipu. Anwar ni penipu. Pura-pura dan Islam. Ni. Han tengok muka han di cermin. Dan dengar. Mana ni? You fokus sikit saya nak jawab Mantan-mantan <laughs> menteri Ada yang pernah teks kat saya Anwar, tak usahlah cakap soal rasuah tata kelola Jaga negeri Orang tak baca Elon Musk tu datang tahu main begitu Anwar Mimpi-mimpi Oh, how are you? Can I come invest your country? Kita kerja Bukan saya Seorang Ramai Untuk bawa dia Sebelum tu Richard Lee peniaga saudara paling kaya di Hong Kong datang tiri sudah. Sebelum itu Aramco, Chairman, syarikat minyak gas paling besar di Saudi dan di dunia datang umum nak jadikan Malaysia hub for South Asia. Nak increase investment into Johor, Pengerang dan lain-lain. So ingat saja, So ini hasil kerja kita sebagai pasukan. Bukan saja menteri-menteri. Tapi jabatan-jabatan kerajaan pegawai-pegawai, duta-duta. Matrid, Maida. Semua ini kerja sebagai pasukan. Orang tambah keyakinan. Jadi itu satu bab. Jadi mantan-mantan menteri ini bercakap seolah kita tidak buat apa. Dialah pejuang Islam. Dialah pejuang Melayu. Saya kata tengok cermin, tengok rekod, tengok kontrak, tengok berapa tanah kamu ambil, berapa guang kamu sakau, kamu jaga baik-baik. Ya. Wah, oh, ana guna kuasa amaran. Apa guna kuasa amaran? Saya dah tengok fail. Saya dah tengok fail. Cakap deg-dega. Dia nak pergi ke sana seolah orang boleh melindungi dia. Saya tak peduli. Saya dah jawab. Dengan ton pun kita lawan. Apatah lagi cicak mengkarung. Ya sudah. Ini mantan-mantan menti -mantan UMNO Zahid. Jangan ya, bagi can. Ini Zahid pun kadang-kadang dia nampak baik. Bagi betul-betul. Ya. Seolah-olah dia bersih. Jaga saudara. Saya tak menggunakan medan ini bongkar lebih daripada itu. Tapi percaya. Saya bercakap juga sebagai Perdana Menteri. Rekod dan fail saya dah lihat. Memang memalukan. Kalau tanya saya, memang eloklah dia berambu sebeda UMNO. Yeah. Kalau kekal UMNO, buat malu aku saja. Buat malu Zahid saja. Ya. Yeah. Rekod begitu rupa menjajah Pergi sana, ada kena masuk peh, terus pakai serban dengan jubah. Hang pakai empat kali besar serban, aku tak heran. Aku tahu perangai hang. Ya, yes, sudah. Depan ni dari balon saya tengah mati. Ya, you know, tapi ini kenyataan. Saya tak tambah. Ini mantan-mantan menteri yang kamu dapat habuan. Bina kekayaan pakaian, kenderaan, harta dalam negara, luar negara. Ya, yeah. di Australia berapa kumpulan mereka harta besar. Ya. Yeah. Kemudian oleh kerana tak dapat tempat bukan isu dasar, bukan isu prinsip. Isu calon. Isu kedudukan. Isu kalau dia kekal pun Zahid, sorry ya. Eh? Katalah dia kekal. Kemudian Datuk Seri Zahid bagi senarai. Suruh Lantik Menteri, I'm sorry. Cannot be considered. Tidak layak sama sekali duduk dalam kerajaan perpaduan. Maka dia keluar, silakan. Lebih baik untuk UMNO dibersihkan daripada penyangak-penyangak seperti ini. Tapi saya tak cakap. Ini pertama kali saya, saya cakap pasal ni. Saya tengok. Sebab saya menyampah. Bercakap seolah-olah bersih. Ni, baru dua minggu sudah dia maki pas. Lebih teruk daripada kita. Saya tak pernah kata pas tu pati ajaran sesat. Saya tak pernah mengkafirkan. Yang sebut sesat. Keluar dari Islam itu. Mahathir. Dengan Muhyiddin yang kamu jilat sekarang. Ini. Cuba tanya. Dia taubat ke belum? Mengkafirkan orang nampati dia wajib taubat. Cuba. Pas tanya. Dia taubat ke belum? Tapi bila cakap ini yang saya terpaksa. Malam ini cakap agak tegas sedikit. Kerana apa? Kerana saya tidak mahu bangsa saya tertipu dengan cara sedemikian. Bangsa Melayu ini bangsa bermaruah. Budaya Melayu dan tamadun Melayu ini, seperti mana saya sebut di Gombak, kalau orang kianat, macam Raja Mendelia dan Sikitul, Sultan Melaka bukan saja bunuh, kianat ni, kianat ni. Ramai dah lagi UMNO, dari keadilan berada. Ini jajah di, di Selangor. Poin tak ada. Anu pakai songkok pergi Bangkok. Pakai songkok tak apalah bukan pakai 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 sarung. Anu pakai capal. Itu dah modal dia. Oh nak jadi Perdana Menteri ke selebriti ke. Ni cemburu tak tentu ah. Macam gila talak. Ya yeah, orang keluar amno ni Zaid. Yang keluar keadilan ni macam gila talak. Ya. Yeah tapi ingat orang kianat kalau dia beza pendapat atau prinsip prinsip apa? pasal kita lawan nasuah pasal tata kelola oh pasal DAP yang dulu pas dengan DAP berapa lama jadi esko Selangor itu bersama DAP atau tidak masa tu amno lawan sekurang-kurangnya UMNO saya selalu lebih ada prinsip daripada puak ni Waduh kalau di AP Lim Kisiang ni. Saya jarang peluk Lim Kisiang. Ustaz Hadi peluk. <laughs> nah. Jadi, apa prinsipnya? Masa itu, bukan sekali. Daripada 2008 sampai 2000. 2015. Lamanya. Baru dia sedang. 2008, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 7 tahun. Baru reti. Benar lah retinya. Orang Kedah kata mana kalau tunjuk tujuh tahun baru nak reti, benar. Tapi sebenarnya pertimbangan politik, kepentingan pribadi di Pulau Pinang bersama. Di Perak bersama. Bertahan sampai buat tunjuk perasaan baring tengah jalan di Bukit Candan. Pertahan kerjasama dengan DAP, Steven. Lah ni, Salah. Kerana amno berkawan. Ha, Sarah ni ya. Ha, Sarah ni pengarang ya. <laughs> Baik, jadi saya harap kita faham. Kita jangan defensif. Saya tengok strategi kita kadang-kadang kempen ni kita defensif. Ya. Jangan. Kita saya nak bagi jaminan tegas di sini kerajaan perpaduan saya dan tim kita ada pendirian kita pertama selamatkan negara ini jamin perpaduan dan keadilan angkat martabat orang Melayu jamin kedudukan orang Cina India Iban Kadazan we make no apologies this is the country for all and justice for all Malaysians dia katalah apa pun ini prinsipal kita No apologies. Jadi, kalau begitu untuk apa? Jaga. Dan sekarang ni baik. Bila masa ringgit jatuh sedikit, huh, habis dari rendah. Padahal jatuh ringgit itu tak seteruk jatuh masa perketan nasional, perintah. Tapi kita tak jawab dia terang. Sebenarnya ringgit ni jatuh. Cuba bagi tahu ni masa hang perintah dulu, ringgit lagi teruk pada ni. Tahu tak? Habis tu tahu. Yang belah ringgit naik balik lah. Nasib baik. Pasal dekat pilihan raya. Baik. Tapi kalau peringgit ringgit jatuh, dia dalam fundamentals ekonomi itu, bukan ringgit saja. Faktor. Pertumbuhan. Suku pertama tahun 2023, kita terbaik banding China, banding Singapura, banding Indonesia. Pelaburan tinggi, 71 bilion ringgit. Inflasi paling rendah sudah ini pointers to determine economic fundamentals jadi kita tanya yang dia dulu buat apa jadi sebab itu saya minta kawan-kawan dan pilihan hari ini penting pernah belum pernah ada program yang pertanian dengan mada buat tadi dengan bernas yang walaupun dia kata saya nak kejam kepada saya Mokhtar. Saya baik dengan saya Mokhtar bukan saya sakau duit dia. Sebab tu saya berani kata, Syed, bagilah dia 10 juta. Bagilah 50 juta. Kepada siapa? Kepada pesawah padi. Dan sekarang saya kata, buat kerjasama. Ada rencana 5 musim dalam 2 tahun. Kos kerajaan dari segi infrastruktur, 3 bilion ringgit. Itu kerja kita, kita carilah. Ini saja cara. Program kita nak tolong rakyat, ini dia. Kita bawa program kita untuk rakyat. Apa dia program untuk pesawah padi? Lima musim, dua tahun. Pendapatan meningkat. Bila nak mula, sekarang mula. Dah cuba ada dah trial, kita nak perluaskan hektarik yang baik, yang besar. Itu program kita. Yang lain, sebabnya kita umumkan dalam program seperti pernah saya sebut tadi pelaburan satu berita yang sangat baik dalam tempoh satu bulan Elon Musk orang paling kaya di dunia Aramco syarikat minyak terbesar di dunia Richard Lee orang paling kaya di Hong Kong dan minggu ini Chief Secretary Hong Kong apa dia mengapa Chief Secretary Stephen, baik-baik han, jaga. Hanti belum teriak orang, tak boleh jawab macam mana. akan bawa rombongan Hong Kong besar. Tentunya dengan persetujuan Beijing. Untuk jadikan Malaysia tempat pelaburan. Jadi ada Arab, ada Amerika, ada China. Tiga hari yang lalu, Menteri Pertahanan India datang. Dengan mesej khas daripada Perdana Menteri Modi. Untuk meningkatkan kerjasama dua hala dari sudut perdagangan dan pelaburan. Itu kerja kita saudara untuk selamatkan negara dan tingkatkan ekonomi negara. Dan kita warisi satu keadaan yang teruk untuk baiki. Jadi saya harap so kita kerjalah baik-baik. Saya yakin kalau PH dan BN betul-betul dari atas sampai bawah betul-betul muafakat fikir masa depan bangsa dan negara. Hindar daripada sentimen-sentimen Lama Hindar daripada mendengar propaganda-propaganda kaut mereka Dan tahu tak ada pilihan bagi negara kita Kita pilih satu dasar yang sederhana, yang moderat Yang boleh angkat ekonomi, jaga semua rakyat Atau kita pilih parti yang boleh bawa rosak dan pecah belah masyarakat dan negara kita There is no choice Ini bukan pilihan ini satu imperatif yang harus kita ambil. Dan saya minta betul-betul. Karena saya yakin. Saya beritahu Dr. Zahid berulang kali. Saya kata kalau boleh gerakkan orang PH ni. Calon PH calon dia. Calon BN calon dia. Orang UMNO. Calon PH calon dia. Calon, calon, calon BN calon dia. Kalau ada pandangan begitu. Kita menang bergaya di negeri Kedah ini insyaAllah. Sebab itu kempen mereka selain benda maki saya hari-hari, maki Datuk Seri Zahid. Dan Amno pun dia kurang. Kerana kononnya nak pujuk ahli Amno. Tanggungjawab kita terang kepada orang Amno. Ya. Kalau nak selamatkan parti dan selamatkan negara, jangan dengar nasihat musuh. Ini ada orang saya sebut tadi mantan-mantan menteri Amno Dengar bisikkan musuh. Kononnya, saya tak ada pilihan. Saya nak selamatkan UMNO. Oleh itu, saya bersama PAH. Ini fatwa apa? Ini? Jadi, susda. Akhirul kalam. Pastikan kita bekerja sebagai satu pasukan. Dia memang ambil masa. Kita duduk pantau. Di atas nampak dah rapat. Di bawah tu dia dia resah lagi. Di bawah lagi tu dia masih belum. Tanggungjawab kita pimpinan. Pimpinan ni apa? Pimpinan ini dia mesti ada ketegasan dan keberanian. Yakin dan sampaikan. Itu pimpinan. Pimpinan ini bukan dia takut kerana resah di bawah. Kalau melainkan resah itu ada landasan yang baik. Pimpinan tahu cara menyelamatkan Parti kita dan negara kita ini ialah dengan membina kekuatan bersama. Dan ia memerlukan dalam masa dua tiga hari ini turun ke bawah dan terangkan. Satu undi daripada mantan atau daripada ahli amno kepada musuh adalah pengkhianatan besar kepada bangsa, parti dan agama. Itu pahaman keyakinan kita. Karena bagi kita Islam itu lebih baik dimartabatkan dalam negara yang pelbagai kaum ini dengan pendekatan kita. Kalau bawa mereka itu lebih menakutkan dan negara tidak mampu, negara pelbagai kaum dan agama tidak mampu melihat bibit-bibit perpecahan di kalangan kita. Sudah percayalah ada orang Melayu yang cerdik, ada orang Melayu yang teknologis yang baik, ada orang Melayu yang digital, teknologi dan kapasiti untuk comprehend dengan baik, kita pilih Melayu yang baik untuk pimpin kita dalam semua bidang dan negara akan selamat. Jangan ambil orang Melayu yang haprak dan rasuah dan zalim dan menipu dan memfitnah kerana orang Melayu ini tidak mungkin dibawa dan diangkat memimpin masyarakat berbagai kaum negara kita. Di kalangan orang Cina, begitu juga. Atau orang India. Pilih di kalangan mereka yang ada prinsip dan wibawa ada integriti dan ini pakatan yang boleh mengikat kita sebagai satu pasukan terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh